慢慢上，慢慢上，粉紧啊！好，慢点。行。Kalau itu tak ada bawa apa. Okay. 叫口条放松。叫口放松。Okay, Sam. Okay, Mandi. Hey, Sam.Can you shake? Girls are not allowed. Yeah, there is, there is. Orang kanan dia, senang Ima orang kanan dia. Kanan dia? Tempat sini, frame kasi satu sini. Eh, jangan sana. Jangan sana. Eh, orang tu ni. Macam yang faham, Pak. Orang mineral water. Terima kasih.Hey, jangan lupa gambar dia surat ni. Ah, mana? Ini yang jemput. Ini yang jemput. Mungkin cari, bukan cari. Tapi ni apa? Dia cari. You want water under what? You want cheap? You want? No, you want. Ah, don't want a drink. Stuntman, never.Thank you. Hey, tunggu dulu. Hey, itu sama dulu. Towel, bigger towel. Okay, now. Let's put the shirt on and see. Hello? Shirt and suit on. Take it! Take it!